ucapkan tahniah kepada pemaju atas pembinaan dan siapnya Coastal Highway Southern Link pada hari ini. Highway yang bernilai 234 juta yang menjimatkan masa perjalanan menghubungkan kawasan Medini kepada Second Link. Ia hanya mengambil masa 5 minit saja untuk sampai. Jadi sebab itulah ini satu tarikan dan sesuatu yang dapat membuka pandangan, tarikan daripada pelbagai pihak kepada kawasan ini. Dan sememangnya banyak perancangan akan dibuat. Terletak lagi kawasan Medini ini terletak di tengah-tengah pusat dan berdekatan dengan Iskandar Puteri, Pusat Pentadbiran Negeri. Jadi bagi kerajaan negeri, kita ucapkan tahniah dan berbanyak terima kasih. Dan terima kasih pada semua yang telah bekerjasama, collaborate dengan soal tersebut.